Hey guys, assalamualaikum. Ismi Nina and welcome back to Nina's story. Korang pernah tak dengar pasal satu perempuan Jepun yang bunuh kekasih dia semasa diorang tengah bersama. Lepas tu, dia potong kemaluan lelaki tu, simpan dalam handbag dan jalan pusing satu Tokyo macam tak ada apa-apa yang jadi. Gila kan? So itulah yang terjadi kepada Sada Abe ataupun dalam bahasa Jepun dia diorang panggil sebagai Sada Abe. Tak kisahlah Abe ke Eber, tapi yang pasti ini adalah salah satu kes cinta yang obsesif yang jadi tragedi dan sampai ke hari ni orang Jepun masih lagi ingat dan sampai sekarang ni pun masih lagi jadi simpul cinta gila dan tragik dalam sejarah negara tu so kalau korang nak tahu macam mana full story dia uh, make sure tengok video ni dah sampai habis and so without wasting any time let's get started dulu ada seorang perempuan Jepun yang bernama Sada Abe dia jadi terkenal bukan sebabnya dia baik tapi sebab satu kejadian yang buat seluruh Jepun ni terkejut Pada tahun 1936 dicekik boyfriend dia Dengan tali waktu diorang ni Tengah berseronok Nama boyfriend dia tu adalah Kichizo Ishida Bukan tu je Lepas tu dia potong alat lelaki Boyfriend dia tadi tu Dia masukkan dalam handbag And then dia bawa lari Memang gila lah kan Kisah ni memang hot gila lah Dekat Jepun Sampai kan jadi inspirasi Kepada filem novel dan macam-macam lagi. So, siapa sebenarnya Sadani? ni? Sada ni adalah anak ketujuh daripada lapan adik beradik dalam keluarga Abe. Keluarga dia agak kaya sebab orang ada bisnes tikar tatami di Tokyo. Tapi kan hidup dia tu tak adalah semewah macam yang disangka. Ayah dia seorang yang sangat disiplin tapi kadang-kadang suka juga berfoya-foya. Mak dia pula baik orangnya tak pernah ada masalah. Adik-beradik Sadani ni pula macam-macam perangai. -macam Abang dia yang seorang tu suka main perempuan dan lari dengan duit family. Kakak dia yang seorang lagi tu pula playgirl dan ada banyak boyfriend. Ayah dia memang tak suka dan pernah hantar kakak dia ni kan untuk kerja dekat rumah pelacuran sebagai hukuman. Tapi lepas tu ayah dia boleh balik dan kahwinkan kakak dia dengan lelaki lain. Dikatakan pada zaman tu lah kan hukuman hantar anak ke rumah pelacur ni adalah benda biasa. So, Sada lahir pada tahun 1905 dan sebagai anak bongsu dia memang dimanja habis dan ditatang macam minyak yang penuh. Mak dia bagi kat dia kebebasan penuh dan sampaikan Sada ni pun ada masalah juga. Salah satu perangai buruk dia, dia memang suka ponten sekolah lah pada masa yang sama memang disuka pakai makeup glamour, belajar menyanyi and then main muzik Syamisen iaitu muzik yang biasa dimainkan oleh Keisha Sada juga suka lepak dengan kawan-kawan dia sebab family dia memang selalu bergaduh dan agak toksik. Masa dia berusia 15 tahun, dia kena rogo dengan seorang kawan dia ni. Walaupun family dia cubalah nak kawal Sada, tapi Sada ni memang out of control. Dia jadi makin dia. So, ayah dia ni pun frust lah. And then, ayah dia telah jual Sada ni ke rumah Geisha di Yokohama pada tahun 1922 untuk hukum dia. Kakak dia cakap yang Si Sada ni sebenarnya memang nak jadi geisha Tapi Sada cakap yang ayah dia hukum dia Sebab dia ni agak buas Dunia geisha tak semewah yang dibayangkan Kalau nak jadi geisha top lah kan Kena latih dari kecil lagi Dan dah bertahun-tahun Ada pengalaman dalam seni dan juga muzik Sada dia cumalah geisha bawahan Dan tugas utama dia adalah Entertain lelaki dengan cara berhubungan badan 5 tahun dia buat kerja kotor tu Akhirnya dia pun kena penyakit kelamin Disebabkan penyakit tu Dia kena menjalani pemeriksaan berkala macam pelacur biasa. Akhirnya dia nekat baik jadi pelacur je. Dapat juga duit lebih. Lepas dia lari dari rumah Geisha ni kan, dia pun bekerjalah sebagai pemuas nafsu di kawasan terkenal di Osaka. Tapi itulah dia kerja tak ikut peraturan pula. Dia selalu curi duit klien dan lari dari tempat kerja. Tapi setiap kali dia lari, setiap kali tu jugalah dia berjaya ditangkap. Dua tahun kemudian dia berjaya lari dari sana dan cuba hidup normal dengan kerja sebagai seorang waitress. Tapi itulah gaji pula tak cukup. So dia pun kembali bekerja dengan menjual diri balik. Kalau dulu dia bekerja dekat tempat yang berlesen kali ni dia kerja dekat tempat haram pula sampai tahun 1933 mak si Sada ni meninggal dunia Sada pun baliklah ke Tokyo untuk ziarah kubur mak dia dan jumpa ayah dia tapi disebabkan hidup dia susah so dia terjebak sekali lagi dalam dunia pelacuran di Tokyo kali ni dia jadi mistress buat kali pertama awal tahun 1934 ayah dia pula sakit teruk Sada jaga ayah dia ni selama 10 hari sampailah ayah dia meninggal dan lepas tu hidup dia pun jadi tak tentu hala Oktober tahun yang sama Sada ni kena serbu dengan polis dekat tempat tempat dia kerja. Nasib dia agak baik sebab dia telah dibebaskan oleh seorang lelaki yang berpengaruh bernama Kasahara. Lelaki ni sebenarnya adalah kawan baik kepada bos tempat dia kerja tu. Bila Kasahara ni nampak Sada, dia jadi tertarik dan jadikan Sada ni sebagai mistress dia. Dia belikan rumah untuk Sada dan bagi duit dekat Sada. Bayangkan baru je suka and then Sada terus dapat rumah dan juga duit. Sampailah satu hari tu, Sada ni minta Kasahara untuk tinggalkan isteri dia dan kahwin dengan Sada. Tapi of course lah Kasahara ni tak nak. Sebab bagi dia Sada ni cuma perempuan simpanan Isteri dia tetaplah isteri dia So Sada pun cakap Kalau macam tu baik dia cari lelaki lain So diorang pun bergaduh lah Bertekak apa semua And then kasar marah Dan akhirnya diorang pun putus Jadi Sada pun bawalah diri dia ke Nagoya pula Tahun depan tu Sadar ni cuba untuk lari dari dunia yang tak elok ni Dan kerja sebagai waitress dekat sebuah restoran Tapi dia jatuh hati pula dengan pelanggan diorang Yang bernama Goro Omiya Dan dia ni merupakan seorang profesor Dan juga banker yang bercita-cita nak jadi ahli politik Masalahnya undang-undang yang restoran tempat dia kerja tu tak benarkan pekerja bercinta dengan pelanggan. So akhirnya Sada pun baliklah ke Tokyo sebab dia dah bosan hidup dekat sana. Dan si Omiya ni pun ikut Sara ke Tokyo dan dia dapat tahu yang Sada ni ada penyakit kelamin. Dia pun hantarlah Sada ni ke hot spring resort untuk rawat penyakit Sada selama berbulan-bulan. So Omiya ni dia ada cadangkan dekat Sada supaya Sada ni buka restoran kecil-kecilan supaya dia boleh hidup berdikari. Tapi ada satu syarat yang Sada kena buat iaitu Sada kena belajar dulu macam mana nak berniaga. So Sada setuju dan dia pun mula bekerja sebagai pelatih di restoran Yoshidaya di Tokyo. Owner dia bernama Ishida, 42 tahun dan terkenal sebagai seorang playboy. Ishida ni tak pernah peduli pasal bisnes dia sebab isteri dia yang handle semua. Tak lama kemudian, Ishida ni mula flirt dengan Sada. Disebabkan hubungan Sada dengan boyfriend dia si Omiya tadi tu tak berapa cukup hot, akhirnya Sada pun memilih si Ishida tadi. Setelah beberapa bulan diorang ni ada affair kan, so Ishida ni pun decide lah nak kembali pada isteri dia. Lepas diorang berpisah, Sada ni macam tak binak move on, dia gelisah dan dia banyaklah minum sampai mabuk teruk. Dia jealous sebab Ishida ni pilih isteri dia berbanding Sada. Sebenarnya kalau korang tahu Sada ni dah jatuh cinta dengan si Ishida sebab bagi dia Ishida ni handsome dan seksi. Satu hari tu Mei 1936 Sada ni tengah tengok satu teater pasal seorang geisha tikam lover dia. So Sada ni dapat idea gila dan dia pergi beli pisau dapur dan ancam Ishida pada malam tu juga. Malam tu orang pun check in hotel dan plan nak bersama dan enjoy-enjoy. Orang check in dekat hotel itu dua malam juga sampailah pada 18 Mei 1936 pukul 2 pagi. Masa ni si Ishida tengah tidur. Sada lilit leher dia dengan tali kimono dan cekik sampailah Ishida ni mati. Dia duduk dekat sebelah Ishida ni selama beberapa jam. Lepas tu dia ambil pisau yang dia bawa and then dia potong alat lelaki Ishida tadi. Dia bungkus dalam helai yang kertas majalah and then dia simpan dalam handbag dia. Dengan menggunakan darah Ishida ditulis dekat peha dan cadar Sada dan Kichi bersama selamanya. Sada juga tulis nama dia dekat dengan Ishida lepas tu dia pakai underwear si milik Ishida ni dan keluar dari hotel pada pukul 8 pagi so masa dia nak keluar dari hotel tu dia ada cakap lah dekat staff hotel ni dia kata jangan kacau dia polis pernah tanyalah si Sada ni kenapa kau potong Sada cakap sebab aku tak boleh bawa badan ataupun kepala dia jadi aku nak bawa bahagian yang paling aku suka lepas dah bunuh Sada jumpa Omiya dan minta maaf banyak kali jadi Omiya ingatkan dia minta maaf sebab Sada dah jumpa lover baru dia tak tahu yang Sada dah bunuh orang Dikatakan Sada bawa benda alah tadi ni selama berhari-hari dalam kimono dia tu. Tak lama kemudian, staf hotel terjumpa mayat Ishida tanpa kemaluan dalam bilik hotel. So, kes ni memang mendapat liputan meluas dari pihak media. 19 Mei 1936, surat khabar seluruh Jepun telah viralkan kes pembunuhan ni. So kejayaan politik Omeya pada masa tu memang hancur dan Sada pula telah menjadi musuh utama nombor satu. Sebelum Sada ni kena tangkap, dia check in satu hotel ni dengan menggunakan nama palsu. Lepas tu dia habiskan masa dia dalam bilik dengan menulis surat selamat tinggal kepada kawan-kawan dia. Sebenarnya Sada ni memang dah plan untuk tamatkan hidup dia dengan cara terjun dari sebuah gunung pada weekend nanti. Bila polis dapat tahu yang Sada ni check in dekat sebuah hotel ni, diorang pun kesanilah. Diorang pun ketuk-ketuk lah pintu bilik dia dan Sada buka dan jemput polis ni untuk masuk ke Lepas tu dia pun mengaku yang dia bersalah dan dia bagi benda Allah milik Ishida ni kepada pihak polis Masa dia kena tangkap tu kan Polis ada tanyalah Kenapa kau bunuh Ishida So Sadar dia cakap Yang aku sayang dia Dan aku nak bersama dengan dia Tapi disebabkan Kami ni bukan suami isteri Selama dia hidup Dia akan berada dalam Dakapan perempuan lain Kalau aku bunuh dia Aku tahu takkan ada perempuan lain Yang dapat sentuh dia lagi So semasa perbicaraan dia Dekat mahkamah Sada ni ada minta lah Dekat hakim untuk jatuhkan Hukuman mati Tapi ditolak So Sadar cuma dihukum penjara Selama 6 tahun Dan selepas 5 tahun dalam penjara Dia pun dibebaskan Selepas bebas, Sadani pun cubalah untuk sembunyikan diri dia dan tak naklah expose diri dia dekat publik Tapi disebabkan kes dia ni memang sangat hot, viral kan dan masa dia bebas dari penjara tu, orang dah mula bercakap-cakap Jadi dia pernah dipanggil untuk temubuan beberapa kali. Tak lama lepas tu, Sada pun bekerja sebagai waitress dan telah menjadi pekerja contoh selama 20 tahun. Tapi sampailah satu hari tu kan, pada tahun 1970, tiba-tiba Sada ni menghilangkan diri. Dan sampai ke hari ni, tak tahulah macam mana ending hidup Sada. So guys, itulah cerita pasal Sada Abe, seorang kadis yang manja jadi geisha masuk dunia pelacuran jatuh cinta dan akhirnya jadi nama paling kontroversi dalam sejarah jenayah Jepun gila kan macam mana cinta ni boleh jadi terlalu obses sampai kau rasa kalau kau tak boleh memiliki seseorang tu tak ada orang lain pun boleh tapi yang lagi pelik tu dekat Jepun ada orang yang pandang Sada ni sebagai simbol cinta sejati macam dia bunuh sebab cinta tak tahulah kalau kau rasa itu cinta ataupun Gila. So, macam biasa jangan lupa untuk tekan like dan subscribe. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.